Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, kita sambung di buku teks muka surat 49 contoh 12. Okey, menyelesaikan masalah yang melibatkan asas nombor. Okey, menyelesaikan masalah melibatkan asas nombor. Okey, standard pelajaran kita untuk menyelesaikan masalah melibatkan asas nombor. Okey, tengok contoh 12 di muka surat 49. Okey, kita tengok ni. Biasa menyelesaikan masalah ni soalan melibatkan situasi seharian. Okey, soalan dia. Dia kata, contoh 12 ni kita tengok sama. Okey, cara ke sekolah ada 5 cara iaitu bas 25%, naik kereta 40%, jalan kaki 17%, basikal 20% dan motosikal 8%. Okey, jadual di atas menunjukkan kajian tentang cara 200 orang murid ke sekolah. Okey, so kita dapat kalau ni persen, ni bilangan murid dia. Bilangan murid. Okey, awak ambil kalkulator. 200 ni, misalkan ni. Okey, 200 darab dengan 25%. Dapat apa? 200 darab 25 bagi 100. Dapat apa? Cuba tekan. 25 bahagi 100 darab 200. Dapat apa? Okey, so naik bas ramai 50 orang. Okey, kemudian kereta 40 per 100 darab dengan 200. Dapat apa? 80. Bagus. Ni pula 17 per 100 darab dengan 200. Dapat apa? Cute. 34. Okey, 34. Bagus. 10 per 100 darab 200. Dapat apa? 20. Bagus. Hilang pula pemadam. Sekejap So dapat 20. 8 per 100 darab 20. Dapat apa? 16. Okey, dapat 16. So kita totalkan ni mesti dapat 200. Check. 50 campur 80 campur 34 campur 20 campur 16. Dapat tak 200? Dapat tak? Dapat. Okey, bagus. Okey, soalan dia, kita baca soalan. Tentukan bilangan murid yang hadir ke sekolah dengan menaiki bas dan menaiki kereta dalam asas 4. So, tukarlah naiki bas ni ada 50. Kan? 50 tadi tukar kepada asas 4. Ni asas 4. Okey, asas 4 pula. Dah azan dah. So, tukar kepada asas 4 macam mana? So, bas adalah 50 orang. Kereta ada 80 orang. So 50 nak tukar pada asas 4 buat apa? Ingat ke tak? Macam mana 50 nak tukar asas 4? Buat pembahagian ber ulang. Ingat lagi macam tadi. Ni kan. So 50 tadi bahagi dengan 4. Bahagi 4. Ni baki dia. Kan. Awak ambil kereta 50 bahagi 4 dapat apa? 12. So bagi 4 dapat 12. So 12. Baki dia? Baki dia? Hilang pula. Baki dia apa? Tekanlah 12 darab dengan 4 dapat 48. So 50 darab 48 baki dia 2 kan? Okey, bagi lagi dengan 4. 12 bagi 4. 3. 3 ada baki tak? Tak ada. So bagi lagi 4. Dapat apa? Kosong. Kosong. Bagi dia 3. So jawapan dia adalah 302 asas 4. So bas ni dapatlah. Bas dapatlah 302 asas 4. Faham? Faham tak faham? Boleh eh? Boleh tak boleh? Alright. Senang kan? Okay. Kemudian naik kereta pula. Kereta ada 80. So 80. 80. Bahagi dengan 4. Sama macam tadi. Okay, 80 bagi 4. So ambilkan kereta, 80 bagi 4 dapat apa? 20. Okay, ada baki tak? Tak ada. Tak ada. So baki dia kosong. Okay. Kemudian baki bahagi lagi dengan 4. Dapat apa? 5. 5 baki apa? Kosong.
Bahagi lagi dengan 4. Dapat apa? 1 kan? Kosong. Baki dia? Baki dia? 5 tolak 4, 1. Betul? Bahagi lagi dengan 4. Dapat apa? 1 bagi 4? Kosong. Baki dia? Kosong. Baki dia 4 apa? 1 tolak kosong lah. 1. So, jawapan dia adalah? So, kereta... apa? Macam... 1100 asas 4. Faham? Faham tak faham? Faham tak faham? Faham. Okey, dah siap lah. A dah siap. Okey, B pula. B nak apa? Tengok B eh. B dia kata, hitung jumlah murid yang hadir dengan menaiki bas dan kereta dalam asas 4. Nah, so, campurkan lah. So, campurkan. 302 asas 4. Campur 1100 asas 4. Okey, sama macam ni juga. Kita buat tadi, ada dua pilihan. So, campurkan dulu. 50 campur 80 dapat apa? Kan? 50 campur 80 dapat apa ni? 130. So, tukarkan kepada asas 4. Kan? Nah, buat ni pula. 130 bahagi dengan 4. Ni baki. Ha, kan? Sama je. So, 130 bahagi 4. Dapat 32. Baki dia tekan 32 darab 4. Dapat 128. Dan baki dia 2. So bahagi lagi dengan 4. 32 bagi 4 dapat 8. Baki dia tak ada, kosong. So bagi lagi dengan 4. Dapat apa? 8 bagi 4 2. Baki dia kosong kan. Okey, bagi dengan 4. 2 bagi 4. 2 bagi 4. 2 bagi 4 tak boleh kan? Kosong lagi tak? Ha, baki dia. Baki dia. 2. So baca jawapan dia adalah 2002. So sama dengan ni, sama dengan 2002 asas 4. Dah siap. Okey, boleh. Faham tak ni? Faham ke tak faham? Okey, C pula. Okey, C dia kata hitung beza. So, beza tolak lah. Bilangan murid yang hadir ke sekolah dengan jalan kaki. Mana jalan kaki? Kita ambil warna lain. Jalan kaki. Jalan kaki mana? Ha, ni jalan kaki. Dengan dan menunggang motosikal. Menunggang motosikal. Okey, ni jalan kaki. Ni menunggang motosikal. Dalam asas 7. So, dalam asas 7 buat apa? So, beza. Bila beza, maksud dia apa? Beza maksud dia apa? Tolak. So, tolakkan lah. 34. Okay, 34 tadi. Okay, 34. Tolak dengan 16. Dapat apa? 34 tak 16, dapat? Apa? 18. So, dapat 18. Bila dia nak dalam asas 7, nak buat apa? Bagi 7. Okey, bagus. Bagi 7. So, 18 ni tadi bahagi dengan 7. Okey, so tekanlah ke kereta. 18 bahagi 7. Berapa jawapan dia? 2. 2. Baki dia? Berapa? 7 darab 2, 14. 18 darab 14, baki dia? 4. So bagi lagi dengan 7. 2 bagi 7 kosong. So bagi dia 2. So jawapan dia adalah apa? 24. So 24 asas 7. Dah siap. Bukan 24 eh. 24 asas 7. Dah siap lah. Faham tak ni? Faham tak? Faham ke tak faham? Faham. Faham kan? Itulah menyelesaikan masalah yang melibatkan asas nombor. Konsep dia sama je. Okay. Ini adalah soalan melibatkan masalah seharian. Okey, ini awak boleh tengoklah contoh ni. Okey, boleh? Okey. So, saya nak awak buat praktis kendiri 2.1D. Dia sepatutnya buat semua, tapi kita pilih pun tak apalah. Okey, kot. Okey, nak buat mana ya? Okey, saya nak awak buat 2.1D ni buat semualah, boleh tak? Okey, katakan soalan SPM tu berulang. Okey. Nak buat semua boleh tak? Boleh tak ni? 2.1D ni. Nak pilih ke nak buat semua? Ha ni.
Pilih juga. Ayolah kau ni. Okey, pilih. Saya pilih nombor 2 dan nombor 4. Okey, buat nombor 2 dengan nombor 4. Okey, di buku tulis. Okey. Kemudian, tu je lah kot. Ada lagi tak? Sekejap eh. Dia sepatutnya buat semua buku tek ni. Kan? Tak apalah, kita pilih dulu. Nanti buat semua eh. Dah siap, nanti buat semua lah. Okey, kemudian. Okey, komprehensif. Nak pilih ke nak buat semua juga? Cepat. Komprehensif. Nak pilih ke nak buat semua? Cepat. Komprehensif ni. Muka surat. 50. Pilih. Pilih juga. Okey. Siapa nak pilih? Awak pilih kan? Saya pilih. Cikgu. Saya pilih. Kalau saya pilih. Saya pilih semua. Okey. Saya juga pilih eh. Tak apalah. Nyatakan nilai 2. Okey, buat ni lah. Okey, buat nombor 2. Sorry. Okey, buat nombor 2. Kemudian saya suka soalan kebat ni. Kemudian buat nombor 6 ni eh. Okey, betul atau palsu. Awak tukar 2 asas 10. Sudah buat tengoklah mana lagi besar, lagi kecil. Kemudian saya suka soalan ni. Belon ni. Okey. Dan soalan 13. Okey, boleh eh? Nanti awak boleh rujuklah Telegram ni saya. Okey, so awak tandakan komprehensif, latihan komprehensif buat okey. Pusat 50, nombor 2, nombor 6, 12 dan 13 dalam 4. Okey, komprehensif, nombor 2, nombor 6, 12 dan 13. Kemudian praktiskan diri 2.1D, nombor 2 dan nombor 4. Okey, kemudian yang ni tadi, 2.1C, buat ni. Okey, A, E, I, M, E, G, K, O, kemudian B, F, J, H, J, N, D, H, L dan P. Boleh eh? Okey, boleh buat latihan lah. Okey, boleh? Dah berapa dah? 1.5 lah. Alright. Okey, awak boleh cuba dalam buku teks. Buku dalam latihan. Kalau nak guna kertas pun tak ada masalah. Guna kertas, kemudian tulislah latihan mana, muka soalan mana. Dan hari bulan hari ni lah. Okey, kalau awak malas nak tulis tangan, awak post-it lah. Post-it, koyak, tampal, gunting dan tampal. Okey. Highlight kan, seperti mana saya buat tadi. Okey, boleh?